Selamat pagi bos, Mercedes E300 Bluetech Hybrid 2.1 Auto tahun 2015. Kereta cantik lagi, cat baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik. Header seat. Kereta ni guna push start button.